哎，老，哥子，你在哪里啊？我看到猫里边了，还没来得。 Hey bro, what's your name? Hello. Hello. Oh, yeah, bye. Yeah. Dia dia. Kau show, kau show. Yeah, you call his korga, his korga. Dia kira boy kimo. Oh, kau cuba lah. Nah, cuba lah. His korga hello, cuba ni. Wei hello, muka wei dia. Kira boy kimo. Apa ini nak? Tu cuba lah. Oh, kau. Ah, ni ni. Ini kau hello. Ah, ni tak kau. Tiba-tiba. Ya, apa kelepas ini kelepas sebab apa? Bila kita kau kata apa kelemu nak leher? Oh, kau sedih lu tercalon saja ni tu. Dia bukan kau ilon, dah mundur kau. Bayarlah saya. Tercalon saja ni tu. Biar ni lah. Tak pula, dia tu. Malah pasti je kuat. Saya tahu mana, kan? Bila mu, entah nama, wih muda le, si rende, oh lah. Wah, dah aman kok ini. Berapa? Eh, kapan? Tersha, mana tu balik ya? Mana balik ya? Balik ke phone. ดูแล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 ดู
ไปซิไปซิเนี่ยมึงเลยหาบลอนชมูเลยหามือหน่อยอยู่อ่ะมันดอดอ่ะใช่เลยหาเนื้อเมียเลยนั่นตะกอขายยอดแล้วตะกอคิดดีเลยเออเมียเลย ที่ชิวันยอดรันรู้ป่ะว่าย้อนดิสตอร์เลยที่ชิวันยอดเจ้าเป๊ะป่ะคนย้อนที่เนี่ยป่ะอ่ะเปรือเลยฮะพอไปคิดไม่ใช่อ่ะเมียพอคิดมาไม่ยันเลยนะพอแล้วก็เออนั่นเรียกว่าเต้ตัวย้อนหนูเลยเจ้าฟอร์ดเลยเนี่ยมาละมา Beda, mana yang cipta pom? Lu lihat tegel pak, udah mulai pak. Pam dia tinggal. Jual lah, nanti ke, nanti yang berapa? Tapi tinggal ya, nanti aja. Tinggal bela, nanti aja bela. Tinggal ba. Jual ini tinggal ya, jual ba deh na.
Tak sorry, sabat duty, serem. Nenek merala. Nenek khusyuk lah. Oh, merah kisah lah. Oh, pe, itu ko khasiat ni lah, pe tisu orang ni lah, merah kisah. Oh, apa ni ya? Serem macam ni. Nang sorry. Kita jual lah, jadi macam mana ada? Mana ni wah? Isi lah. Entah kau apa. Sekolah ya, boleh hilang. Hebat semua mo. Orang mikir kita ano, ikut kita juga. Makma, ada pokoknya. Tadam kan, cewa. Jadi mawan. Mana mo? Ini ni. Ini lepas lah. Jadi kisahnya nak mana? Ina umur tak berubah lagi. Ya, yo berubah ina. Balik, sini.